Hai korang, baru-baru ini saya telah dijemput untuk menjadi hos cabut-cabutan bertuah kepada peserta-peserta yang telah menyertai pertandingan Power Beli dan Menang bersama. Mereka akan mendapat hadiah yang ketiga, hadiah yang kedua dan hadiah pertama. Hadiah utama kedua tiga ini sangatlah lumayan, jadi sangat berbala kepada pemenang. Tahniah diucapkan terdahulu kepada semua pemenang. Okey, jom kita tengok siapakah calon-calon pemenangnya. Here we go. Okey, saya akan pilih untuk pemenang nombor 5 dan nombor 4. Ini nombor 5. Dan ini nombor 4. Pilih, kita akan tengok siapa pemenang nombor 3. Wah, Margaret, anak perempuan David. Dan kita pilih pemenang untuk nombor 2. Wah, Akbar maju. Tahniah. Dan pemenang utama untuk perpaduan ni ialah Siapa ni? Yeay, dialah Azli bin Cik Will. Dia akan menang sebuah motosikal Motorbike Honda. I got the power, energy for any hour. Power, sip into action.